Hey korang semua, Kementerian Kewangan hari ini dah umumkan program bantuan subsidi madani atau budi madani. Jadi, untuk korang yang belum tahu, program ini melengkapkan usaha sedia ada kerajaan dalam menyasarkan subsidi diesel melalui sistem My Subsidy Diesel. Bagi korang yang nak memohon, permohonan ini akan dibuka bermula 28 Mei 2024. Yang bestnya, penerima yang layak akan disalurkan bantuan sebanyak RM200 sebulan. Budi madani juga akan dikreditkan ke dalam akaun bank penerima setiap bulan. Bagi penerima tanpa akaun bank, korang jangan risau, tuntut budi madani secara tunai di mana-mana cawangan BSN seluruh semenanjung Malaysia. Jadi, kepada korang yang nak memohon, make sure buat permohonan di laman web budimadani.gov.my. Bagi sebarang pertanyaan berkaitan syarat kelayakan, korang boleh layari laman web dan nombor tertera di bawah.